Selamat sejahtera, nama saya Cikgu Chow. Saya adalah pemimpin pengakap di SMK Jalan Reko, kumpulan nombor 54 Kajang di Selangor. Hari ini saya akan buat video tutorial kami yang pertama yang mengajar bagaimana nak membaiki batang kemah yang patah. Biasanya kita beli kemah dan batang kemah tu dia ada 8 batang. Dan biasanya kalau salah satu patah, uh, kita akan buang. Jadi hari ini saya akan ajar kamu bagaimana nak gantikan batang yang patah tu, supaya kita boleh lebih jimat lah. Ada video-video yang lain dalam YouTube, tapi mereka tak mengajar apa yang saya akan ajar kamu hari ini. Kerana batang kemah yang kita gunakan di sini, biasanya dia ada bucu yang lebih tajam di hujung. Dan bahagian besi tu dia susah nak dibuka. Jadi hari ini saya akan ajar kamu cara untuk buka dan cara untuk gantikan batang yang patah tu. Jadi saya harap dia membantu. Oh ya, ini adalah baju pengakap Reko C. Okay, hari ini kita akan belajar bagaimana nak baiki batang kemah yang rosak. Jadi di sini kita ada batang kemah yang dah patah. Okey, jadi bagaimana kita nak gantikan? Okey, pertama sekali kalau kita nak gantikan, kita perlu keluarkan tali ini dulu. Okay, tapi di hujung sini, okay, biasanya sini terlalu ketat, kita tak dapat buka. Jadi apa yang kamu perlu buat adalah guna lighter, panaskan, dan bila kita panaskan bahagian besi ini, dia akan kembang dan dia akan lebih mudah untuk dicabutkan. Okay, tapi ingat untuk guna plier semasa kamu panaskan, kerana bahagian ini akan jadi panas dan mungkin akan luka kalau kamu guna tangan. Jadi guna plier seperti ini, dan selepas kamu panaskan, kamu boleh cabut. Ini ialah selepas kamu panaskan. Ya, begini. Okay, tapi sekarang ada satu lagi masalah. Tali dia stuck di sini kan. Jadi kalau kita nak cabut tak boleh juga. Okay, jadi apa yang kita perlu buat? Sama juga. Gunakan lighter dan panaskan. Dan bila kamu panaskan, bahagian sini akan kembang dan tali akan termasuk ke dalam. Okay, dan saya akan tunjukkan sebentar lagi. Okay, jadi sekarang kita akan tengok. Sekarang ada tali, kita tak dapat buka kerana di sini dia dah stuck di sini kan. Jadi sekarang saya ada lighter di sini. Saya akan panaskan. Dan bila saya panaskan, bahagian ini akan kembang. Dan tali ini akan shoot ke dalam. Okay. Jadi okay, kita panaskan begini. Nampak dia dah mula gerak kerana dia berkembang.
Okay, bila kamu dengar bunyi itu, maksudnya tali itu dah masuk ke dalam. Jadi sekarang guna plier ya, panas. Kamu sini. Jadi saya guna plier di sini. Saya cabut. Tengok. Tali dah masuk ke dalam. Bam. Okey, sekarang tali dah kecut ke dalam. Okey. Kita keluarkan bahagian yang rosak ni. Dan nanti kita akan gantikan dengan batang yang okey. Sini. Ya dia. Kadang-kala bahagian sini pun susah nak buka. Jadi, sama juga. Panaskan bagi dia kembang supaya kamu boleh cabut. Okey, sekarang saya dah buang batang yang retak dan rosak tadi. Sekarang ini adalah batang yang elok. Okey, ini adalah tali yang tadi. Okey, tapi sekarang kita ada tali yang pendek di sini. Tapi ada 1, 2, 3, 4 lagi batang. Okey, jadi ini sebenarnya tali yang elastik. Okey. Jadi untuk bahagian ini kamu perlu tarik. Okey, tarik. Dan pegang di sini. Sementara kamu masukkan tali ke dalam sini. Biasanya saya akan pijak lah dengan kaki. Tunggu sekejap. Jadi saya akan pijak di sini. Dan kita masukkan tali ini. Tunggu sekejap. Sebenarnya letak sini lebih mudah. Letak ini dulu. Tarik. Okay. Okey, sampai dia keluar di sebelah sini. Okey, kemudian ulangi proses yang sama. Tapi jangan lepaskan. Okey, tolak. Okey, tengok dia pendek kan? Tapi boleh tarik. Tarik. Okey, lock. Dah masukkan. Okey, ulangi benda yang sama sehingga hujung. Kita akan tengok apa yang kita buat di hujung nanti. Okey, sekarang saya dah tarik semua sampai ke hujung. Okey. Dan saya ikat di sini untuk lock lah. Okey, kemudian yang hujung ini kadang-kala dia akan block kerana ada tali yang lebur apabila kamu panaskan. Jadi kamu boleh clear lah begini. Okey, bila dah clear, saya buka ikatan di sini. Okey, jangan lepaskan ya. Benda ni dia akan masuk. Okey. Okey, jadi hujung sini ikatlah ikatan yang biasa sahaja. Dan dia akan mati di situ. Lebih baik kalau 2 loop lah.
untuk pastikan dia lock di situ. Dan itulah caranya. Okay, walaupun dia nampak begini, tapi lama kelamaan dia akan masuk ke dalam lah, kerana dia ada daya ketegangan yang menariknya ke dalam. Dan kita tak nak matikan terlalu. Saya tak nak potong sini supaya kalau lain kali ada bahagian yang patah, mudah untuk saya buka dan tukar. Kerana kalau kita potong sini, susah nak buka di masa hadapan. Dan mungkin kamu tertanya-tanya atau kamu terfikir, di mana saya dapat batang yang spare? Okay, biasanya kalau ada jual lah yang spare. Atau kalau kamu ada satu set di mana salah satu batang rosak, tapi yang lain semua okey, kamu boleh guna yang okey untuk gantikan yang dah rosak, set yang lain. Jadi itulah caranya kita betulkan. Yang penting ialah pastikan kamu guna plier lah bila kamu nak cabut besi yang kamu baru panaskan. Okay, itu sahaja. Terima kasih.